Dan itu betul-betul bertahan. Thank you.
Yeay. Kamu lupa aja yang sini.
Thank you.
Tangan. Oh, apa sih kita lihat? Pokoknya pasal. Tangan ini ngapain?
Kamu
Dek jaring. Kita terus saya kan musuh. Gantian. Jadi berperan muka. Aku tuh bakal melaku belek begini loh, lah. Yo. Kan macam-macam lagi kayak gitu, Mbak. Diantar. Wis. Enggak full BF, Mbak. Nyatane kok lho.
Ya,
Yeah.
aku lucu kok. Yeay. Kebutuhan tempat.
Banyak nyorongan. Gimana bang kita ngirik? Mama, tiga. Tujuh, pindah. Empat, tujuh. Lima. Pintu lima. Walu lima. Songo lima. Pindah, lima songo. Nol.
6 YouTube 06 6 bir ya. Oke. Tuh. Ada poli lagi kira. Bukan di kanan loh, kiri. 1-0. Dua. Pembalasan ini kejam. Daripada tidak membalas. Hey. 2-0. Tiga kosong. Push. 4-0. Kosong 4. 5. 05. 1. Kanan nih, kawan, kanan nih. Mencep. Minta jawaban. Kanan nih, kawan, kawan, kanan nih. Enggak apa iki perintah pantai ini. 5-1. 5-1 mah dia. 5-2. Ya. Kamu enggak ada nona. Gue enggak kuat. 3-5. Iya, iya. Kok ayo nonton saya lo main. 3-5. 4-5. 5 sama. 6 5 6 6 sama 7 6 8 6 gua cangkacik semantok 7-8 apa sama masalah 8-9 8 skip 0 siji foto Dua satu. Tiga satu ya. Lebekan deh. Ampun deh. 1-3. 2-3.
24. Empat dua. Lima dua. Kalah ya. Lima dua. Enam dua pindah. Dua enam. Tiga enam. Tujuh tiga. Tujuh empat. Delapan. Empat delapan. Jom nyepot nyepot ya pekerja. Lima delapan. Nama. Empat delapan. Yo mari kia yo. Yo. Volume. Itu walu. Walu itu. Tunggu. Waduh. Walu. Walu songo. Menunggu. Wadah sama. Delapan sini jual lagi. Nul. Keep. Es es. La. Esa es también oye. Ayo, ayo.
Oh, you're back. No, I'm not going to do it.